saya rasa kita sudah faham bagaimana otot mengecut pada aras molekul. Mari kita lihat dan faham pula tentang struktur otot dan bagaimana ia berhubung dengan perkara yang kita selalu kaitkan dengan otot. Biar saya lukiskan bicep yang membengkok. Itu adalah bahagian siku dan ini pula adalah tangannya. Jadi ini adalah bicep dan ianya dalam keadaan bengkok. Saya rasa kita sudah lihat gambar rajah tentang otot, sekurang-kurangnya pada aras mikro dan ianya bersambung dengan tulang pada setiap hujung. Mari saya lukiskan tulangnya. Di mana kita tahu tulang bersambung dengan tendon pada setiap hujung. Jadi, ini ialah tulang dan di sini pula ada lagi satu tulang yang bersambung dengan tulang tadi. Dan ini ialah tendon yang menghubungkan tulang dengan otot. Kita tahu secara umum berhubung dengan dua tulang di mana apabila ianya membengkok, ia akan menggerakkan sebahagian dari sistem rangka kita. Jadi kita akan lebih fokus kepada otot rangka. Jenis otot lain adalah otot licin dan otot kardium. Otot kardium terletak di dalam hati kita. Dan otot licin adalah otot luar kawal yang bergerak perlahan seperti saluran pencernaan kita. Saya akan lakukan video tentang ini kemudian. Tetapi pada kebanyakan masa apabila kita bercakap tentang otot, kita akan kaitkannya dengan otot rangka yang menggerakkan sistem rangka kita yang seterusnya membolehkan kita berlari, mengangkat barang, bercakap atau menggigit. Jadi mari kita lihat dengan lebih lanjut berkenaan dengan ini. Jadi jika saya ambil keratan rentas bicep di situ, mari saya lukiskan dalam bentuk yang lebih besar di bawah. Jadi ianya akan kelihatan seperti ini. Ya, ini adalah keratan rentas bicep. Jadi ini adalah bahagian dalam otot. Saya ada katakan tadi, kita ada tendon di sini. Dan di bahagian ini terdapat satu lapisan yang menutupi sekeliling otot ini dan ianya dipanggil Epimysium. Dan Epimysium adalah sebenarnya tisu yang menutupi dan melindungi otot serta mengurangkan geseran antara otot dan tulang di sekelilingnya dan juga tisu-tisu lain yang ada di dalam tangan kita. Baiklah, kemudian di dalam otot ini, kita mempunyai tisu penghubung. Biasa digunakan warna lain. Kita gunakan warna orange. Baik, seperti yang saya katakan tadi, di dalam ini kita ada tisu penghubung dan tisu ini dipanggil perimysium. Ya, di mana perimysium adalah tisu penghubung di dalam otot kita. Dan setiap bahagian yang dibahagikan oleh perimysium ini, uh, biar saya lukiskannya supaya kita boleh lihat dengan lebih jelas. Baik, Di sini kita boleh lihat bahawa perimysium akan meliputi sekeliling bahagian ini dan ini semua adalah perimysium dan ianya adalah perkataan lain untuk tisu penghubung. Terdapat pelbagai bahagian lain lagi di dalam ini. Kita boleh mempunyai saraf, kapilari dan juga pelbagai bahagian lain kerana kita perlu salurkan darah dan juga isyarat neuron kepada otot kita. Jadi ia bukan sahaja bertindak sebagai tisu penghubung. Maka, setiap bahagian ini, saya rasa kita boleh gelarkan sebagai subserat. Ini dipanggil sebagai fascicle. Fascicle. Baik, tisu penghubung dalam fascicle dipanggil endomysium. Jadi sekali lagi akan ada lebih banyak tisu penghubung yang mempunyai kapilari, saraf dan juga pelbagai bahagian yang akhirnya akan berhubung atau bersambung dengan sel-sel otot. Kita sekarang berada di dalam satu sel tunggal. Jadi kita lukiskan endomysium di sini. Maka semua tisu penghubung berwarna hijau ini dikenali sebagai endomysium. Dan setiap bahagian di dalam endomysium ini adalah sebenarnya sel otot. Sekarang gunakan warna ungu. Jadi bahagian ini mari saya lukiskan dengan lebih lanjut. Ini adalah sel otot. Inilah apa yang kita mahu lihat. Tapi kita akan meneroka lebih dalam tentang sel otot dan lihat serta fahami hubung kaitnya dengan myosin di filamin actin di dalam sel otot. Jadi di sini ialah satu sel otot atau nama lainnya myofiber. Apabila anda mengkaji otot, anda akan berjumpa dengan istilah myo yang merujuk kepada otot. Dan anda juga akan terjumpa perkataan sarco seperti sarkolema ataupun reticulum sarcoplasmic. Jadi akan ada istilah sarko yang bermaksud isi atau daging. Jadi, sarkofagus atau anda boleh fikirkan perkara lain yang bermula dengan sarko. Jadi, sarko ialah daging atau isi, otot ialah daging dan mayo ialah otot. Maka ini ialah serat otot. Dan mari kita zoom lebih jauh ke dalamnya. Biar saya lukiskannya dengan lebih besar. Jadi, sel otot dipanggil serat fiber. Ianya dipanggil fiber kerana panjangnya adalah lebih dari lebarnya. Dan ini datang dalam pelbagai bentuk. Mari saya lukiskan serat fiber itu begini. Saya akan lukiskan ke rentas sel otot juga. Ini adalah serat fiber kita dan ianya boleh menjadi pendek beberapa ratus mikrometer. Atau ia boleh menjadi panjang di dalam konteks piawaian sel. Kita merujuk kepada beberapa sentimeter. Dari sudut sel ini adalah sel yang panjang. Dan disebabkan ianya panjang, ia perlukan banyak nukleus. Biar saya lukiskan semula supaya kita boleh lihat nukleus tersebut. Di sini anda lihat saya lukiskan benjolan di luar membran di mana nukleus berada dalam serat fiber. Ingat, ini cumalah satu sel otot dan ianya adalah panjang. Maka ia akan mempunyai banyak nukleus saya akan lukis keratan rentas dan kita boleh lihat bahagian dalam sel otot ini. Seperti yang saya katakan tadi, sel otot mempunyai banyak nukleus. Jadi kita ada nukleus di sini, di sini, satu nukleus di sini, satu nukleus di situ. Dan sebab kenapa sel otot mempunyai banyak nukleus ialah supaya dalam jarak yang jauh, ia tidak perlu menunggu protein bergerak dari satu tempat ke tempat lain di dalam sel otot. Jadi kita ada maklumat DNA berdekatan dengan tempat yang sepatutnya. Maka ia mempunyai multi nukleus. Saya pernah terbaca seingat saya kebiasaannya wujud lebih kurang 30 nukleus bagi tisu otot per milimeter. Dan nukleus terletak betul-betul di bawah membran sel otot. Dan jika anda ingat dalam video sebelum ini, membran sel otot digelar sarkolema. Ini adalah nukleus-nukleusnya. Dan di dalam kerantas ini terdapat tiub yang dipanggil myofibril. Jadi, akan ada sekelompok tiub di dalam sel otot. Baik, biar saya lukiskannya. Ini ialah myofibril myofibril dan jika anda lihat ini di bawah mikroskop cahaya anda akan lihat ada corak atau tekstur di atasnya corak ini kelihatan seperti ini dan ada juga corak yang nipis atau kurus seperti itu dan di dalam myofibril ini kita akan bertemu dengan myosin dan filamen aktin mari kita zoom myofibril ini dengan lebih besar dan kita akan terus melihat sehingga kita tiba ke aras molekul. Ke myofibril ini, ingat bahawa ianya terletak di dalam sel otot ataupun myofiber ya. Jadi myofibril pula adalah tube di dalam sel otot. Inilah bahagian yang melakukan pengecutan. Mari saya lukiskan myofibril secara lebih besar dan ianya akan mempunyai corak atau tekstur yang kelihatan seperti ini kita akan ada corak yang pendek seperti itu kemudian kita akan ada corak yang lebih lebar dan mungkin ada garis di situ dan ini akan berang di bahagian ini pula jadi unit yang berulang ini dikenali sebagai sarcomere. Dan unit ini iaitu sarcomere bergerak dari ini dipanggil garis Z. Jadi ia bergerak dari garis Z ke garis Z yang lain. Semua terminologi ini wujud apabila saintis melihat di bawah mikroskop dan mereka nampak garis-garis ini dan menamakannya berdasarkan kriteria masing-masing. Di sini kita ada jalur A dan jarak antara ini pula dipanggil jalur I. Dan kita akan bincangkan bagaimana ini berhubung kait dengan mekanisme ataupun unit dan molekul yang kita telah angkat dalam video sebelum ini. Jadi jika kita zoom ke dalam myofibril ini, jika kita ambil keratan lentasnya secara selari, apa yang akan kita dapati akan kelihatan seperti ini. Jadi ini ialah garis atau jalur Z. Ini pula jalur Z yang seterusnya. Sekarang saya sedang zoom ke dalam sarkomia. Ya, kemudian kita ada filamen aktin. Dan kini kita sedang menuju ke arah molekul seperti yang saya katakan tadi. Dan baik. Dan di antara filament aktin kita ada filament myosin ok filamen myosin ingat filamen myosin mempunyai dua kepala di mana setiapnya mempunyai dua kepala seperti ini saya cuma lukiskan beberapa myosin dan ianya bersambung di bahagian tengah seperti itu kita akan bincangkan apa yang berlaku apabila otot mengecut sebentar lagi dan saya akan lukiskannya lagi di sini pula jadi untuk pengetahuan anda, Milesin mempunyai lebih banyak kepala berbanding dengan apa yang saya lukis sekarang. Jadi ini adalah Milesin dan ianya adalah berselirat seperti yang kita lihat dalam video sebelum ini. Dan saya akan lukiskan lagi satu di sini. Jadi anda boleh lihat bahawa jalur A merujuk kepada tempat di mana letaknya Milesin. Maka ini ialah jalur A kita dan akan ada pertindihan walaupun di dalam keadaan rehat tetapi jalur I adalah di mana kita hanya ada filamen aktin sahaja tiada myosin ya dan kemudian filamen myosin ini disokong oleh titin anda boleh bayangkannya sebagai protein yang bersifat string biar saya gunakan warna yang lain untuk titin Jadi, myosin disokong oleh titin. Ia bersambung kepada jalur Z melalui titin. Jadi, apa yang berlaku? Ini akan melibatkan tindakan neuron. Biasa saya lukiskan hujung neuron di sini dan aksonnya di situ. Ini ialah neuron motor yang membawa maklumat pengecutan otot. Sekarang kita ada keupayaan tindakan yang bergerak melalui membran dalam ke semua arah. Dan jika kita lihat dari sudut ini, akan ada tubul T yang bergerak ke dalam sel dan akan terus menjana keupayaan tindakan. Dan ini akan menyebabkan retikulum sarkoplasmik membebaskan kalsium yang akan bersambung dengan troponin yang disambung kepada filamen aktin yang kemudiannya menggerakkan trofo myosin keluar dari laluan dan pergerakan boleh berlaku. Myosin akan menggunakan ATP untuk menggerak sepanjang filament actin dan kuasa lejangnya akan menolak. Anda boleh bayangkan filament actin bergerak ke arah ini ataupun myosin bergerak ke arah itu ataupun anda boleh bayangkan anda sedang menarik tali di kedua-dua hujung. Jadi myosin akan kekal pada kedudukannya dan filament actin akan ditarik secara serentak. Dan begitulah bagaimana otot mengecut. Dan saya harap melalui video ini kita boleh lihat kaitan antara otot yang membengkok seperti gambar di atas dengan apa yang berlaku pada aras molekul. Seperti yang kita pelajari dalam beberapa video sebelumnya dan anda boleh lihat apabila ini semua berlaku ke atas myofibril di dalam otot disebabkan retikulum sarkoplasmik membebaskan kalsium ke dalam sitoplasma ataupun dipanggil myoplasma kerana kita bercakap tentang sel otot iaitu sitoplasma sel otot tersebut. Kalsium akan membanjiri ke semua myofibril dan ianya akan bersambung dengan kesemua troponin yang berada di atas filamen aktin dan kemudian keseluruhan otot akan mengecut. Dan pada akhirnya setiap fiber otot atau myofiber tidak akan mempunyai kuasa kecutan yang secukupnya. Tetapi jika anda gabungkan dengan kesemua myofibril di mana kesemuanya mengecut secara serentak ini akan mencipta kuasa yang membuatkan tulang kita tertarik secara serentak dan membolehkan kita mengangkat berat. Jadi saya harap maklumat ini berguna untuk anda.